Salam sejahtera. Perhatian kepada semua. Perintah Kawalan Pergerakan PKP 3.0 menyeluruh ke seluruh negara bermula 12 Mei hingga 7 Jun 2021. Rentas daerah dan rentas negeri dilarang. Semua bentuk perhimpunan sosial dilarang. Semua jenis sukan dan aktiviti rekreasi dilarang kecuali jogging, berbasikal dan senaman. Semua institusi pendidikan ditutup, tetapi pusat asuhan kanak-kanak seperti tadika, taska dan tabika dibenarkan beroperasi. Bilangan penumpang di dalam kereta dihadkan kepada 3 orang sahaja termasuk pemandu. Dine-in di restoran tidak dibenarkan. Arahan work from home untuk hadkan kaki tangan pengurusan kepada 30% kapasiti. Tiada had bagi kaki tangan bukan pengurusan. Ziarah rumah ke rumah untuk raya tidak dibenarkan. Solat sunat Aidilfitri, solat fardu 5 waktu dan solat Jumaat dihadkan kepada 20 hingga 50 jemaah mengikut saiz masjid ataupun surau. Operasi rumah ibadat bukan Islam juga diperketatkan. Tetapi semua sektor ekonomi dibenarkan untuk terus beroperasi sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan 3.0 ini. Hebat ini dibawakan oleh Jabatan Penerangan Malaysia, KPM.